Tadang, ada orang happy. Dapat ada BTS meal. Wow, ada orang happy. Wow. Adakah rasa dia lain? Adakah rasa dia lain atau sama saja? Okeylah, jom kita discover. Discover pula. Jom kita rasa. Jalan, discover lah. Jom kita discover. Aduh, gigilah dia buat video ah. I'm a content creator slash. Rasa sama. Mungkin dia packaging je lain. Dan katanya dia nak simpan. Jangan bersemuk rumah Abi. You Bi, basuh betul-betul lah, Abi. Yeah. For the sake of my bang. Yeah. Dia tengah buat content sambil-sambil. For the sake of my bangtan sonyondan. Apakah dia rasanya? And I'm lucky I have. Kalau sama Abi macam mana Abi? It's bismillah. It's the same sayang. But it's not the same. Dia sama yo. Saya tak tahu macam mana cakap apa je. Ayah, what happened to you? It's a mini. It's a mini. Lagu apa tu? What happened to you? Acha. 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 Bi acha tu in Hindustan. Acha. Aja. Sama je rasa. Sama. Mungkin dia punya packaging dia lawa. Lawa. Tak dinafikan. No, it's not just because. Are you gonna keep this one too? Yeah. Alright. It's not just about the packaging. Tak apalah. B, sekarang ini. Huh? Fire. Ah. Wih, sakit pinggang kan? Demi untuk menyupport band kegemarannya. Kita support. No worry. Yeah, the best husband Mac ever. Alright, you wanna buy again? Huh? You wanna buy again? Maybe we should buy this one more kalau you nak simpan. Boleh letak macam pokok ke apa kat dalam tu, you faham tak? You can do something. Serius lah, daripada you simpan je. Pokok what? Macam letak something kat dalam ni, contoh. Letaklah macam contoh. Kenapa muka you macam tak puas hati sangat dekat macam tu? Macam contoh, macam kat sini, kita letak something dalam ni, macam hiasan. So, kat tutup macam tu. Memang dia pergi simpan kosong. Okay, dah bye-bye. I ada baca tadi, diorang cakap. Bama, cuba minum air dia. Nanti suara macam Jimin. Lain. Baru je ni. Lain tau suara kalau macam Jimin. Okay, jom. Susah sikit. Bismillah. You tahu tak suara Jimin je ni? Hello, test. Salah lah, suara dia bukan macam tu. Suara dia macam mana? Dia bercakap biasa. Dia nyanyi lebih kurang lah kecil. Oh, lah dahsyat lah. Macam mana korang tahu? Dah lah, gurau je lah. Nice lah. Alright, puas hati lah. Sebab dia puas hati lah dapat. We never know, mungkin next season dah tak ada dah kan. Okay. It's limited edition. It's limited edition. Okay, you must have it. Kan.